Tentera Udara di Raja Malaysia, TUDM, telah menerima dua daripada empat helikopter Leonardo AW-139 yang disewa oleh kerajaan daripada sebuah syarikat swasta bagi menggantikan buat sementara waktu helikopter Sikorsky S-61, Nuri, yang telah ditamatkan perkhidmatannya oleh TUDM. TUDM telah menerima dua buah helikopter terbabit pada 4 Dislepas dan akan menerima dua lagi helikopter terbabit pada tanggal 22 Februari dan tanggal 22 April tahun depan yang dioperasikan oleh Nomor 3 skuadron. Nomor 3 skuadron mengoperasikan helikopter Nuri sebelum ia museumkan setelah berkhidmat menabur bakti kepada negara selama lebih 50 tahun. Dalam satu posting melanjutkan halaman sosialnya, TUDM berkata, Panglimanya Jenderal Tan Sri Akbal Abdul Samad telah melakukan lawatan kerja selama dua hari ke Pangkalan Udara Butterworth dan Pusat Hospitality Tentera Udara bermula pada 20 hingga tanggal 22 Januari lepas. Setelah pengoperasian helikopter Nuri ini tidak diteruskan, nomor Tiga skuadron kini telah menerima dua buah pesawat helikopter au 139 pada 4 bis 21 dan ditargetkan akan menerima dua buah helikopter jenis yang sama pada Februari tahun 22 dan April tahun 22. Penerimaan pesawat helikopter au 139 secara sewaan ini adalah berkonsepkan Government Operate Company Own and Maintain (GOCOM) dari pihak Wester Aviation Services Sdn. Bhd. menurut posting di dalam media sosial TUDM itu kini, nomor 3 skuadron masih di dalam fase latihan yang melibatkan 8 orang juru terbang dan 4 orang quartermaster udara di PWN Excellence Subang. Kerajaan menyewa helikopter AW139 itu untuk tempo di antara 4 hingga 5 tahun sebagai langkah jangka pendek sementara melaksanakan perolehan 24 buah helikopter baru untuk menggantikan Nuri. TUDM ditargetkan melakukan perolehan 24 buah helikopter baru bermula pada rancangan Malaysia ke-13, RMK13, pada tahun-tahun 2026 sampai tahun 2030 sehingga RMK14 bermula pada tahun 2031 hingga 2035. 24 buah helikopter baru untuk menggantikan helikopter Nuri itu akan diperoleh dalam dua peringkat, dengan 12 buah pada RMK-13 manakala 12 buah selebihnya diperoleh pada RMK-14. Pada Desember tahun lepas, Akbal dilaporkan berkata, berdasarkan kepada keperluan semasa TUDM memerlukan sebanyak 36 buah helikopter, dengan 12 buah keperluan itu telah pun dipenuhi meneruskan penggunaan helikopter EC-725 pada ketika ini. Setakat ini kita, TUDM, ada 12 Airbus H22M, dahulu dikenali sebagai Eurocopter EC725, jadi kita perlu 24 lagi helikopter. Untuk itu, kita rancang dua strategi kepada kerajaan yaitu jangka pendek dan jangka panjang. Untuk jangka pendek, diluluskan oleh kerajaan yaitu penyewaan 4 helikopter jenis AW-139 selama 4 ke 5 tahun. Ia akan diperoleh TUDM dalam masa terdekat. Bagi pelan jangka panjang, TUDM berharap dapat memiliki 24 lagi helikopter bagi melengkapi 36 helikopter yang diperlukan, kata beliau. Helikopter AW-139 dikategorikan sebagai helikopter size sederhana itu dan memiliki berat 6.4 tan serta menggunakan engine 2 Xprat dan Whitney PT-6C67J Turbo with FADEC. Dengan kreo dua orang, helikopter yang boleh terbang selaju 300 km sejam ini mampu membawa 15 orang penumpang dan terbang sejauh 1,061 km atau lebih 5 jam. Helikopter AW-139 adalah pilihan yang populer karena ia turut digunakan oleh pelbagai agensi keselamatan dan penguatkuasaan yang lain termasuk tentera laut di Raja Malaysia, polis di Raja Malaysia, jabatan bomba dan penyelamat dan agensi penguat kuasa maritim Malaysia. Panglima TUDM seterusnya melawat Hornet Readiness Center (HRC) bagi melihat sendiri keadaan pesawat FA-18D Hornet dari nomor 18 Squadron yang sedang menjalani proses baik pulih di bawah program lokal Planet Maintenance 12 Years (LPME-12) DSA.